Okey, kita mulakan baca doa dulu ya. Apa hadis yang ke mana tadi? 1468. Okey, silakan. Siapa nak baca? Silakan. Hmm. Baik. Catatkan ya. Hadis 1468, hadis sah. Matan dia menunjukkan baik akhlak dikatakan birrun. Baro bunyinya birrun. Baro ya, baro tu birrun. Dan ragu-ragu dalam mengerjakan kebaikan dikatakan ismun. Alif samim, ismun. Hukum sebagai satu ketentuan. Okey, semak semula. Hadis 1468 ini ia menerangkan tentang pertanyaan kebaikan dan dosa. Ya. Jadi apa yang Rasul jawab dalam hadis ini? Al-birru husnul khuluq. Ya, kebaikan itu adalah sebaik-baik perangai. Ya. Kebaikan itu adalah sebaik-baik perangai. Wal ismu, dan dosa, mahaka fi sadrika. Apa yang membuatkan dadamu ya, berdebar-debar. Ataupun kita katakan dosa itu apa yang mendebar-debarkan dalam dada. Wa karita an yattali'u alaihin nas. Dan kau benci atau tak suka bahawa manusia mengetahui ke atasnya. Jadi ukuran baik dan buruk oleh Rasulullah SAW diberikan dengan dasar penilaian. Yaitu kebaikan ialah orang yang berakhlak terpuji. Sedangkan dosa ialah orang yang malu melakukan sesuatu apabila diketahui orang lain. Dan dadanya merasa berdebar-debar kalau menjalankan perbuatan yang tidak baik diketahui oleh orang lain. Inilah ukuran dia. Kalau kita rasa ya kita berdebar-debar nak buat, ya, itu maknanya ya, dosa ni biasanya
ya, kita rasa sesuatu yang bukan hak kita, kita rasa itu satu kesalahan. Jadi ya, dengan sendirinya ya, dada itu akan berdebar-debar, ya, tidak tenteram. Ya, kalau nak mengambil atau mencuri orang punya, bukan hak kita, ya, tapi sebab itu ya, kita rasa ya, begitu takut, ya, nak melakukannya. Apalagi kalau orang tahu ya, perbuatan kita. Itulah ukuran dosa. Tapi kalau kebaikan tu, kita rasa tenang ya. Ya, kita mengambil hak kita, ya, kita tidak mengganggu orang lain. Kita rasa tenang, tenteram jiwa kita. Ya. Berbeza. Itulah ukuran kalau nak tahu. Ukuran niat kita baik atau niat kita tak baik atau niat kita jahat. Di situ dah dapat diukur oleh dada kita. Ya, dengan sendirinya atau otomatik dia akan rasa berdebar-debar atau takut nanti orang tahu. Ya, dalam hati itu takut orang tahu. Ya. Begitulah ya, ukuran yang diberikan oleh Rasulullah SAW. Ya, ketika ditanya oleh Nawas bin Sam'an. Baik ya, untuk hadis 1469 ya. 1469, siapa yang baca saja buka mic ya, supaya dia tidak bising. Siapa yang nak baca buka mic dia. Silakan. Okey, sila. Baik. Ya, 1469 catatkan ya, hadis sah. Matan dia dilarang dua orang berbisikkan. Saya ulang, dilarang dua orang berbisikkan tanpa memberitahu atau minta izin pada orang yang ketiga. Saya ulang, tanpa memberitahu atau minta izin pada orang yang ketiga. Hukum lil irsyad. Lil irsyad ni untuk pimpinan ya. Baik. Hadis ini yang kita pelajari kebanyakannya adalah berkaitan dengan akhlak. Jadi ingat, ini satu pelajaran. Bila kita 3 orang, jadi kita bertiga orang, kemudian ya, kita jangan berbisik-bisik 2 orang dengan meninggalkan orang yang ketiga. Ya. Di sini ya, adalah suatu perbuatan yang menyedihkan atau menyakitkan kawannya. Ya. Jadi ini satu pelajaran yang perlu tahu. Baik. Bila kita berkumpul bertiga, maka janganlah 2 orang berbisik dengan meninggalkan teman yang ketiga. Bila terpaksa kita harus berbisik atau berbicara berdua, maka hendaklah lebih dulu kita berbaur dengan orang lain atau minta izin kepada teman kita. Lalu 2 orang sah untuk berbicara atau berbisik setelah
kita minta izin. Kerana ia akan memencilkan seseorang untuk berbisik, dapat menimbulkan sakit hati dan perasaan sedih. Teringat. Ada kawan tu orang Kelantan. Bila dia dah jumpa kawan dia, terus ditinggalkan kita. Sedap je dia berborak tinggal kita dah lah tak faham cakap Kelantan. Elok je kena tinggal. Dia pun cakap sedap je. Yang macam ni sebenarnya tak boleh. Dia tak minta izin, tak apa. Minta izin cakap, nak cakap negeri dulu. Contoh macam tu ke. Ini tak terus ditinggal je. Jenis macam ni rupanya hadis ni dah bagi tahu. Dah bagi tahu awal-awal kat kita. Macam itulah. Kalau kita berkawan, kalau kita bertiga, kita jangan tinggalkan seorang. Kalau kita berdua, jumpa kawan yang ketiga, tinggalkan kawan kita seorang. Tak boleh macam tu. Hendaklah kita tahtalitu. Mana kita bergaul sama. Ataupun minta izin lah. Nak cakap sikit ni dengan orang kampung ni. Contohlah. Jumpa orang kampung nak cakap sekejap. Tak apalah. Itulah maknanya ada adab yang kadang kita langgar. Kita tidak perasan ataupun kita tak belajar. Jadi menyebabkan satu perasaan tidak senang kepada kawan kita. Okey 1470. Siapa nak baca silakan. Sambung. Okey sila. Muttafaqun alaihi. Kelonggaran tu kelapangan kelonggaran tu kelapangan. Baik, kita catat dulu hadis 1470. Hadis sah. Matan dilarang membangunkan seseorang dari tempat duduknya dalam satu majlis. Kemudian yang membangunkan itu duduk padanya. Hukum haram. Baik, saya mak semula. Hadis 1470. Dalam hadis ini, Nabi tidak membenarkan seseorang menyuruh orang lain bangkit dari tempat duduknya, kerana orang itu hendak duduk di tempat yang telah diduduki orang lain. Tapi cara yang terbaik ialah memohon
kepada orang-orang yang sudah duduk untuk melapangkan atau meluaskan tempat duduknya, sehingga ia dapat duduk bersama-sama di tempat orang ramai. Ini biasa kalau duduk bersila Duduk bersila, ini kita boleh katakan tolong luaskan sikit tolong lapangkan sikit ada saudara kita nak duduk ni, macam tu. Tapi kalau dah kerusi, satu kerusi satu orang kita bangunkan orang yang kita nak duduk. Teringatlah kalau biasa dalam majlis-majlis dulu kalau kat kampung ni, orang tua ni pandai trik dia. Kita budak-budak Jang, mak panggil tu, kata dia. Mak kau panggil tu. Rupanya dia nak duduk, kita bangun dia duduk. Itu trik-trik orang tua-tua dulu. Dia cakap mak panggil katanya. Jang, bangun Jang, mak panggil. Ya benarlah mak panggil, tak panggil pun. Rupanya dia duduk situ. Rupanya ini satu perbuatan yang salah rupanya. Hukum dia haram. Haram kita buat macam tu. Tapi kalau duduk bersila tadi bolehlah dengan bahasa dalam hadis ni, tafassahu wa tawassau. Lapang-lapangkan, luaskan sikit ni, kita ada orang nak duduk ni, itu tak apa. Tapi kalau kerusi ni susah sikit lah. Kecuali kita minta izin, boleh tak izinkan ni orang tua nak duduk ni, adik boleh bangun tak? Contoh macam tu ada baiknya lah, taklah menyakitkan. Jadi itulah ada adab yang dikatakan mahmudah, yang terpuji. Jarang kadang kita praktikkan, kadang kita banyak langgar. Baik 1471 pula, siapa nak baca buka mic nak baca. Silakan. Itu maknanya kita nak membangunkan berat. Tapi kita kena tanya siapa pengetua situ yang mengatur cara. Dia boleh bangunkan. Macam kita beratlah kita nak bangunkan orang kan. Tapi siapa yang panitia dia, panitia dia yang buat. Kita boleh minta dengan dia lah. Saya nak duduk mana ni? Padahal ada khas untuk kita tu. Contoh. Itu boleh. Cara macam tu. Mungkin itu tak menyakitkan lah. Okey. Okey. Silakan. Baik, catatkan dulu hadis 1471. Hadis sah. Matan, sebelum mengusap tangan sesudah makan, diperintah menjilat atau menjilatkan
pada orang lain. Hukum mubah. Baik ya. Hal ini ya mungkin ya sesuatu yang tidak terbiasa ya dengan kebudayaan kita ya, dengan budaya kita. Jadi hal ini adalah di antara sunnah. Maknanya kalau kita makan ya, ada sisa-sisa lagi di tangan kita. Sebelum kita ya basuh dia, jari-jari itu hendaklah kita jilat dulu. Ya, tiap-tiap jari itu jilat dulu. Mungkin sesuatu yang pelik atau sesuatu yang menjijikkan pandangan kita. Ya, sebenarnya ia adalah satu sunnah. Ya. Yang lagi tak nak buat, orang lain suruh jilatkan pula. Jadi yang itu lagi gelilah kan. Takkanlah kita nak jilatkan kawan kita punya ya. Jadi kemungkinan boleh juga dikatakan suami isteri ya, anak-anak ya. Jadi itu tak ada hal lah ya, menjilatkan jari ya. Sebenarnya ialah ya, kadang kita pandang perkara ni sebenarnya macam sesuatu yang remeh, tetapi sebenarnya kadang keberkatan makan tu ada pada sisa-sisa itu ya, yang terlebih yang ada pada tangan itu ya, disitulah keberkatan ya. Baik, apa ya bezanya kita makan dengan sudu garpu ya, dengan dan juga dengan jari jemari kita ya. Tapi sebenarnya ya dalam segi ya saintifik dia, jari jemari kita ni ya, sebenarnya kita makan dengan jari jemari kita ni lebih baik dan dia lebih cepat menghadamkan makanan itu daripada kita gunakan sudu ataupun garpu ya. Contohnya ya, kita perhatikan kalau nasi tadi ya kita cocok dengan sudu ya, kita biarkan ya, rasanya ya lambat dia basi. Tapi kalau dia dah kena pegang dengan tangan, dan nasi itu akan cepat basi. Ya, maknanya ada ya dia punya tindak balas pada kita punya jari-jari ini dan kuku kita. Sebab itu diutamakan kita makan ya menggunakan jari. Jadi sebab itu orang-orang Islam kebanyakannya dia makan menggunakan jari ya, daripada guna sudu. Tapi tengoklah ya, tengok majlis jugalah kita kan. Kalau majlis tu tak sesuai dengan jari ya, nampak pula kita kolot sangat kat belakang ya. Ya. Jadi kita sesuaikan jugalah. Tengok majlis tu ya. Tengok majlis ya, orang-orang besar dia semua pakai sudu, yang kita pula macam orang baru masuk, orang kampung baru masuk pekan, macam itulah ibaratnya. Jadi kita sesuaikan jugalah. Jadi masa tu kita gunalah sudu ya, supaya ya tidak dikata ya. Tapi kalau kat rumah tu ya, apa salahnya kita gunakan ya jari jemari kita untuk makan ya, itu lebih nikmat. Tapi jangan lupa ya, maknanya yang lebih-lebih sisa pada tangan tu kita ya jilat dulu sebelum kita cuci ya. Itu jarang orang lakukan. Tapi kalau saya tengok kalau jemaah tabligh ya, jemaah tabligh kalau dia makan licin, bukan jarinya dijilat, pinggannya pun dijilat. Betul-betul licin, tak payah nak cuci rasanya. Bersih betul. Ini saya tengok orang tabligh ya. Dia memang dia ikut betul ya. Jadi kita bolehlah ya, sekadar jari kita apa salahnya ya. Kita jilat. Itu di antara sunnah dia ya. Ada sunnah yang dikatakan dalam hadis ini ya. Okey, alhamdulillah ya, lagi kita sambung lagi 1472.
Matan dia. Oh, okey okey. Okey, matan dia. Maknanya hadis tadi sah. Matan dia sebelum mengusap tangan, mengusap tangan, diperintah menjilat. Apa tadi? Sebelum mengusap tangan selepas makan, ya. Selepas makan. Selepas makan. Diperintah menjilat atau menjilatkan pada orang lain. Hukum sunnah. Hukum mubah. Hukum mubah. Mubah. Lain, mubah ni harus. Mubah ni harus, sunat tu sunat. Mubah ni harus, ya. Okey, sama. Okey, kita teruskan 1472. Siapa nak baca? Silakan. Okey, silakan. Mi, tengok depan, Mi. Ya. Tak berapa clear kan? Dia punya suara kan? Tak apa. Dia punya line yang baca tadi tu kurang clear sangat. Tak apa, saya ulangkan. Dia punya makna tadi, ya. Dari Abu Hurairah katanya, Rasulullah SAW bersabda, hendaklah yang kecil memberi salam kepada yang besar, dan yang berjalan memberi salam kepada yang duduk, dan yang sedikit, ya, kepada yang banyak. Ya, hadis riwayat Muslim, ya, Bukhari dan Muslim. Okey, catatkan dulu. Terus catatkan. Hadis 1472, hadis sah. Matan menerangkan siapa yang dianjurkan memberi salam lebih dulu. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik. Ini adalah adab, ya, adab memberi salam. Tetapi jangan kita ikutkan sangat cara adab ini, sebab ada hadis lain juga menerangkan yang paling baik ialah orang yang dulu memberi salam, ya. Siapa dulu bagi salam, itu ada hadis lain lah, ya. Jadi dalam hal ini contohnya diterangkan hendaklah yang kecil memberi salam kepada yang besar, ataupun budak memberi salam kepada orang tua. Tapi Nabi SAW juga perhatikan bahawa dia bagi salam kepada anak-anak.
Ya, bukan anak-anak tu bagi salam kepada Nabi, tapi Nabi bagi salam kepada anak-anak. Ya. Jadi nak menunjukkan bahawa jangan kita orang tua dengan nak tunjuk adab sangat, ya, kita nak tunggu budak-budak ni bagi salam kat kita. Jangan begitu. Kita bagi salam dengan dia dengan niat atau tujuannya mengajar, ya, supaya biasakan dengan ucapan salam. Kita berniat demikian. Begitu juga katanya di sini, ya, orang yang berjalan, yang berjalan memberi salam kepada orang yang duduk, ya, itu adalah baik sebenarnya. Mana kita mendatang, ya, kita berjalan. Jadi kita lalu orang yang tengah duduk. Kita yang berjalan ni kita bagi salam, kan adabnya bagus macam tu. Ya, adabnya. Ya. Tapi tak salah pula kalau orang yang duduk dia bagi salam dulu pula kat kita. Kita tetap jawab, tak ada salahnya dan tidak berdosa. Ya. Begitu juga sebaliknya kalau golongan yang sedikit memberi salam kepada golongan yang banyak. Ini adalah satu adab juga. Contohnya kita datang satu majlis. Ya, maka kitalah bagi salam kepada orang yang ada di majlis itu. Ya. Bukan orang yang dalam majlis itu memberi salam kepada kita. Ya. Jadi begitu juga dengan orang yang berkenderaan, katanya waraqibu alal masyi. Dan orang yang berkenderaan memberi salam kepada orang yang berjalan kaki. Itu juga biasa kita praktikkan begini. Contohnya kita bawa kereta. Ya, kita nampak kawan ke saudara kita berjalan. Ya, lalu kita pun perlahankan berjalan, kita buka tingkap, kita pun bagi salam. Assalamualaikum. Kan cantik adab tu. Ya, kita bagi salam dulu dengan dia. Jadi itu berupa satu adab. Ya. Jadi artinya baiklah digunakan, tapi tidak salah ya. Kalau seandainya ada yang memberi salam lebih dulu, kita datang rumah orang tu, ya, jumpa dia, kita nak bagi salam tak sempat, dia dah bagi salam dulu. Tak ada salahnya, kita jawablah salamnya, ya. Macam tu. Itu maknanya kemanisannya. Kemanisan dalam memberi salam tu macam itulah sepatutnya. Kalau kita sebagai lebih muda daripada mereka, contohnya, eloklah kita bagi salam, memberi penghormatan kepada orang tua. Tak ada salah lagi, cantik. Ya. Okey, teruskan 1473. Siapa nak baca silakan. Buka mic ya. Siapa nak baca, buka mic. Siapa nak baca? Mic kena buka. Sila. Ya. Catatkan ya, hadis 1473, hadis boleh dipakai. Matan, dari antara orang banyak cukup seorang yang memberi salam atau yang membalas salam. Hukum
Hukum ya, hukum memberi salam sunnah kifayah. Sunnah kifayah. Bawahnya pula menjawab salam wajib kifayah. Kifayah tahulah kan, kifayah ni macam selalu kita sebut fardu kifayah. Fardu kifayah kan maknanya tak semua orang diwajibkan. Itu makna ya, disebut kifayah. Okey. Sekarang ni ya, kalau kita satu rombongan, kita jumpa satu rombongan lain. Maka ketua rombongan tadi dia pun bagi salam kepada ketua rombongan yang kita jumpai. Ya, cukup seorang bagi salam dan cukup rombongan yang kedua yang dijumpai itu seorang jawab salam. Ya, tak perlu kepada rombongan 40 orang bagi salam Assalamualaikum ramai-ramai. Jawab pun semua jawab. Ya, Waalaikumsalam ramai-ramai. Ya, tak ada macam tu. Ya. Kalau seorang tu yang bagi salam, ketua bagi salam dan dijawab oleh ketua rombongan itu juga bagi salam, dah cukup. Ya, jawab salam ya, dah cukup. Ini yang dikatakan ya, kum di situ maknanya kamu. Kamu tu dah mencukupi semua. Assalamualaikum. Kum tu, ujung kum tu adalah ramai. Jadi, memberi salam ini dikatakan hukum dia sunnah kifayah. Sunnah kifayah ni mana seorang buat, lain tak payah. Ya. Kemudian ya, menjawab salam pula wajib kifayah. Ya, yang menjawab wajib. Ya, yang memberi salam sunat, tapi yang menjawab tu wajib. Kalau ramai dikatakan kifayah. Dah seorang dapat jawab pun dah cukup. Macam tu. Ya. Itu hadis yang ke 1473 ya. Kita sambung. Siapa nak baca 1474? Silakan. Buka mic ya. Mic kita buka ya, nak baca. Ada yang nak baca? Buka mic ya. Tak. Okey, silakan. Baik, catatkan ya, 1474 ni apa ceritanya, hadisnya sah. Matan dilarang memulai salam pada orang Yahudi dan Nasrani. Hukum haram. Hukum haram. Baik, ya, maksudnya mengucapkan salam secara Islam kepada orang Yahudi dan Nasrani atau agama lain dari Islam tidak dibolehkan. Dan kita dianjurkan bila bertemu dengan orang Yahudi atau Nasrani di tengah jalan supaya kita mendesak mereka hingga ya, mereka ke tepi. Ini zaman Nabi ni ya, orang Yahudi ni
ya, mereka terlampau keras terhadap orang Islam dan dia duduk di negeri Islam. Jadi ya, jangan bagi muka. Maknanya macam itulah, jangan bagi muka. Bila jalan ya, kita himpit dia ke tepi. Tapi jangan sekarang. Sekarang kita yang kena himpit, ya. Bukan kita nak himpit dia, kita yang kena himpit pula, ya. Jadi itu ya, kesesuaian pada tempat masa tu. Tapi dalam hukum salam kita boleh pegang hukum salam, ya. Maknanya kita jangan mulakan memberi salam kat dia, ya. Jadi cara yang demikian itu kita akan menurut sunnah. Dan juga bukan kepada Yahudi dan Nasara, ya, kepada ya, agama-agama lain yang bukan Islam juga, kita tidak boleh memberikan ucapan salam kepada mereka macam mana ucapan salam secara Islam, Assalamualaikum, ya. Itu mana ucapan salam secara Islam. Jadi tidak boleh kita berikan kepada ya, mereka yang bukan Islam. Sebabnya itu adalah satu doa kesejahteraan. Kita jangan terjemahkan sekadar Assalamualaikum, selamat sejahtera ke atas kamu. Bukan macam tu, kendak makna tu. Selamat sejahtera ke atas kamu. Ya, sebenarnya Assalamualaikum itu adalah ya, berupa lapas doa. Semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu. Tengok, ya. Sebenarnya itu dia. Semoga Allah memberi kesejahteraan ke atas kamu. Itu sebenarnya bukan sekadar ya, salam sejahtera atas kamu. Bukan itu. Ya, sebab itu ya, ucapan salam secara Islam tu berupa doa, kita saling mendoakan. Waalaikumsalam warahmatullahi contohnya. Semua ya, dan ke atas kamu juga semoga Allah memberi kesejahteraan ya, dengan ya, rahmatnya dan berkatnya. Macam tu ya. Itu ada ya. Tak apa, morning ke afternoon ke. Morning ke afternoon ke tak kisah, ya. Itu tak apa, ya. Jangan salam tu secara Islam yang kita selalu sebut, macam tu, ya. Maknanya ada pengecualian, boleh? Mana ada pengecualian kepada yang bukan Islam tu boleh macam tu. Tapi kalau kita secara lafaz salam terus, tu maknanya salah lah. Ya. Sebab ya, macam contoh kubur yang bercampur, kenapa kita suruh kata minal mu'minin wal muslimin, kan? Sebab kadang ada kubur yang bercampur. Jadi sebab itu kita ada penyambungannya, ya assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin. Ya, kita doakan kepada ahli kubur dari kalangan orang mukmin dan muslim. Sebab kadang ada kubur yang bercampur, tak ada orang Islam, ya. Macam negara-negara lain, kubur Islam tak Islam sama, satu tempat. Ya. Jadi macam itulah. Ya. Macam selalu yang dilapaskan oleh pemimpin-pemimpin, oleh pembaca pemberita, ya. Macam itulah, maknanya ada pengecualian dia, ya. Biasa orang-orang kita kan dia bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera, dan selamat sejahtera kepada yang bukan muslim, macam itulah. Jadi dia tidak melafazkan salam tu lengkap macam mana, itu ada pengecualian, itu tak apa, ya.
Tapi kita tengok ya, orang-orang yang bukan muslim pun yang duduk di negara kita ni, ya, mereka juga pasti bagi salam. Kadang kita pun tak perasan yang dia bukan Islam pun. Ya, dia bagi salam elok je dia bagi salam, ya. Tapi kalau kita dah tahu dia ni bukan muslim, tapi dia bagi salam kat kita, ya. Kita jawab, ya, alaikum saja. Ya, waalaikum. Waalaikum saja. Tak payah sambung-sambung. Waalaikum. Jadi dia tentu tahu kan, kenapa engkau jawab macam tu ya? Tak ada panjang, ya. Cakaplah engkau belum masuk Islam, saya tak boleh sambung. Dah masuk Islam baru boleh sambung. Baru boleh waalaikumsalam, ya. Kalau dah masuk Islam, ya. Jadi belum masuk Islam kita sekadar waalaikum, ya. Baik, lagi siapa nak, ini masih berkaitan dengan salam lagi ya. Ini tak salam. Orang ni dah habis dah. Berkaitan dengan apa ni? Bersin pula ni. Siapa nak baca? Silakan. Silakan. Okey. Bukhari. Wa yuslihu balakum. Okey, catatkan dulu hadis 1475, hadis sah. Matan dia diperintah orang yang mendengar ucapan alhamdulillah dari orang yang bersin. Dari orang yang bersin. Koma. Membalas dengan yarhamu kallah. Yarhamu kallah. Yarhamu kallah. Hukum sunnah. Baik, di sini berkaitan dengan bersin. Berkaitan dengan bersin. Saya ulang balik ya. Tengok hadisnya, kalau tak jelas bunyi dia tu, tengok hadisnya. Saya bacakan sekali lagi ya. Wa anhu ani Nabi sallallahu dan darinya, ya. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Darinya tu maknanya daripada hadis yang atas sekali, iaitu Ali. Artinya dari Ali lah. Dari Nabi SAW katanya, iza atasa ahadukum, apabila atas ni maknanya bersin ya. Apabila bersin seseorang kamu, falyakul, maka hendaklah ia berkata alhamdulillah. Itu tandakan ya, bila bersin
ya jangan lupa kita sebut alhamdulillah. Ya. Wal yakul lahu ahuhu, dan hendaklah ia katakan kepadanya oleh saudaranya. Siapa yang di sebelah dia kena jawab yarhamukallah. Ya. Tengok Arab dia yarhamukallah. Ya. Yarhamukallah ni maknanya ya, semoga Allah merahmatimu. Semoga Allah merahmatimu. Itu makna yarhamukallah. Itu ya, saya ulang balik. Bila seorang itu bersin, dia mengatakan alhamdulillah, kita jawab yarhamukallah. Tapi kalau dia bersin tak sebut apa-apa, tak wajib dijawab ya. Kena faham tu. Sebab itu kadang kalau anak-anak ya, cucu-cucu ke kalau bersin, biasakan ya, dia kan diam, sebut alhamdulillah, ajar dengan dia. Bila bersin sebut alhamdulillah ya. Jadi kita yang dengar ni kita kena menyambut yarhamukallah ya, semoga Allah merahmatimu. Faiza qala lahu yarhamukallah, maka apabila ia berkata kepadanya yarhamukallah, fal yakul, maka hendaklah ia katakan lahu kepadanya yahdikumullah. Yahdikumullah wa yuslihu, jangan matikan ya, wa yuslihu balakum. Jangan ha tu dimatikan ya, wa yuslihu ya, jangan wa yuslih balakum. Jangan dimatikan, wa yuslihu balakum. Saya ulang, yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ini siapa ni yang jawab ni? Yang menyebut alhamdulillah tadi. Jadi yang menyebut alhamdulillah yang bersin ni kena sebut 2 kali. Pertama, dia dah sebut alhamdulillah, kemudian dijawab oleh kawannya yarhamukallah. Kita yang bersin kena jawab lagi yahdikumullah, semoga Allah ya menunjuki kamu, wa yuslihu balakum, dan memperbaiki keadaan kamu. Ya. Semoga Allah menunjuki kamu ya, dan memperbaiki keadaan kamu. Tapi kalau seandainya kita yang bersin ni tak baca yang yahdikumullah tu ya, pun tak bersalah, tak salah. Tapi yang ya mendengar tu itu lebih penting menjawab. Ya, yang mendengar tu kena sebutkan yarhamukallah. Tapi kalau seandainya tak disambut lagi yahdikumullah, jangan salahkan. Tak ada salah, tak berdosa ya. Jadi ada yang memberikan hukum yang bersin tak wajib, yang menjawab tu wajib. Ya. Yang macam salam. Salam tak wajib, tapi menjawab salam tu wajib. Macam tu. Jadi macam yang bersin sebut alhamdulillah, yang mendengar yarhamukallah. Tapi katanya wajibnya bila? Wajibnya jawab bila dia sebut alhamdulillah. Macam tu. Ya. Tapi kalau kita bagusnya kita sendiri hafal lah. Hafal apa? Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Maknanya kita doakan dia lagi. Dia doakan kita, kita doakan dia. Kan cantik. Ya. Dia doakan kita apa? Semoga Allah merahmatimu. Dia doakan kita. Kita doakan dia pula. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Semoga Allah memimpin kamu atau menunjuki kamu dan memperbaiki keadaan kamu. Ya. Kali kalau dah lebih 3 kali, tak payah jawab lagi lah, tu sakit lah tu. Ya. Itu nak asal semua lah tu. Ya. Dia sekurang-kurang 3 kali bolehlah dijawab. Dah lebih tu tak payahlah nak jawab lagi. Itu dah penyakit lah tu. Ya. Macam itulah cerita dia. Okey ya, sekadar ini dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama.